ada macam remake KT dah pun pakai dino booster ni. Rasa lah sebab tekan sikit pun dia dah pergi. Macam kereta-kereta dah remake stage 2, stage 3 ni. Memang pick up dia ada rasa walaupun pasal aircon. Biasa kalau pasal aircon dia berat. Ni dia ringan. Macam tak pasal aircon. Ni Wira 1.5 97 punya Wira carburetor. Tapi dia punya ada beza lah. Memang ada rasa beza lah. Super macam kita tak on aircon. Dia punya pick up dia tu. Biasa carburetor 1.5 ni dia berat bila kita pasang aircon. Tapi ni dia ringan lah. Test tu jalan besar. Sampai jalan besar tu kita test. Ni kita test untuk jalan besar. Kita tengok dia punya pick up macam mana. Memang ada beza lah. Sangat-sangat berbeza lah dia punya pick up. Memang macam kereta-kereta baru ni kita dah remake lah gayanya. Okay, terima kasih Dino.